Sekarang kita berpindah mencari faedah Mencari faedah Faedah yang pertama Wa ya as'alukum alaihi ma'ala Nabi Nuh dan Nabi-Nabi yang lain Alaihi mussalatu wassalam Biasanya bila dia bercakap dengan kaum dia Dia guna bahasa lunak Bahasa lembut bahasa apa ni yang orang dengar senang hati ya kaum eh anak-anak wahai kaumku wahai anak-anak kita dengar baik-baik apa yang kita nak sampaikan ini dengan molek jangan dok buat tak tu pasal ha, mana ayat ni dipanggil ayat ha tengok Tengok ayat 28 ya qala ya qaumi Nabi Nuh guna perkataan Ya kaum Mari ayat 29 ni Ulang pula Qala ya Wa ya kaumi Hei kaum I'adatil khitab Ta'kidan Allah Ta'ala ulang balik Secara seruan ni Nak menguatkan bahawa Para pendakwa Berlembut Guna bahasa-bahasa yang baik-baik Guna bahasanya lunak sebab kita pendakwah bukan penghukum Kita ni pendakwah bukan penghukum Ia kena beza Pendakwah lain penghukum lain Kita ni kadang-kadang pakai -kadang tab belakang Dakwah pun dia hukum pun dia Tak boleh Itu yang pertama Dan tujuan ayat ini ha, Tujuan ayat ini nak menyatakan bahawa Nabi alaihi wasallam Ishtihar awal-awal lagi Seaku bekerja berdakwah ni Bukan nak cari duit Bila bukan nak cari duit Sama je depan mata aku Orang miskin dengan orang kaya Tapi kalau kita nak cari kedudukan Pasti kita akan tumpu pada orang kaya Betul tak? Bunyi orang miskin mari nak jumpa kita ah, Apa ya dia tu? Tahu mari warna Mula aku sibuk Bunyi orang kaya nak mari Tak sabar tunggu tangga tu Warna tu Ustaz Saya nak tunggu orang besar mari ya. Sebab kita ada sesuatu dalam kepentingan kita Tapi dalam mimbar bi ikram al-daif Menghormati tetamu Kita sama bagi Asal orang mari nak jumpa kita Mari nak dengar dakwah kita Kena sama Inilah hikmat Beberapa orang Nabi Alaihi Mustalaatu Wasalam mengulangi kata-kata yang sama la as'alukum alihi ajran. aku tak minta upah aku tak minta gaji in ajri illa Allah Allah taala yang beri upah pada aku nah, ini penting sangatlah kita para pendakwah ini setengah pendakwah ni dikata dia tak ambil upah dia ambil duit minyak ya tapi kalau nak panggil saya minima duit poket mesti 2k tak masuk minyak kereta lagi tak masuk bayar tu lagi. Itu lain. Hak ni ni untuk poket Haa, oh, Masya Allah. Tabarakallah. Ini orang-orang sampailah, orang sampai lah. Orang sampai pada kita. Kita kata tak apa. Atas, atas masjid lah. Kalau masjid banyak duit, dia minta 2K ke 5K ke bagi lah. Duit, duit banyak. Kita duit setengah masjid banyak. Bola-bola dia berpuluh ribu. Ada ratus ribu dapat. Terutama di bandar-bandar besar. Dia tak pelik 2-3 ribu orang panggil tu Ahli-ahli motivasi minta duit tak pelik Cuma kita kena tahu Dari sudut kesan Pulangan daripada Kita habis duit banyak tadi Ceramah kita tadi Adakah akan meningkatkan kesedaran masyarakat Dulu dua sah Dengan sebab Tok Syekh ni mari Kita habis lima ribu Kerana bayar ke dia Nah Esok Naik tiga sah Kau tu lah juga yang ada Pak tu lah juga ada. Ada dua sah tambah esok. Sebab orang tak balik semalam. Orang luar tidur. Tidur di masjid kerana menceramah habis lama. Tidak Pada tu bila sahabat-sahabat kita mari. Dia mahu dakwah. Eh? Dia mari. Dia kata apa nak kita nak ajak pergi dakwah keluar negara. Keluar. Kata tak payah keluar banyak-banyak lah. Awak dakwah orang sekitar masjid saya ni Bawa wak mari ke sini seorang je sebulan orang baru. Seorang sebulan. Jangan dakwah orang hak hak dakwah ni. Dah ni tak kira dah ni. Hak ni. Buat mari hak baru. Seorang okay. sebulan. Kita sanggup boleh lima orang kita keluar lagi. Tak mari. Ha. Itu dia panggil kerja dakwah. Kerja dakwah kita ni kena teruskan apa terjadi. Baik. Faedah yang kedua, Nabi alaihi salatu kata wa ma ana bi tadidil ladina amanu aku tak akan halau keluar orang yang miskin jangan ha ini pentingnya akhlakul da'i akhlak para pendakwah kita membesarkan memberi keperhatian kepada semua pihak orang yang miskin orang kaya sama bagi kita ada orang kata wasap ustaz kita nak jumpa ustaz ceramah mana tu sini tempat saya sekian ni surau je ustaz ni surau surau kampung tak ada masalah kalau tarikh tu kosong kita kena pergi ni ada orang tahu, surau report dah dapat dah tarikh tiba-tiba tiba-tiba uh, ustaz tu batal lah. sebab maaf lah cari orang lain lah surau kampung awak pun kecil je tu dia dapat event besar di mana-mana dia batal gitu je muhasabah sabarlah diri para pendakwah bahawa dalam ayat ni halau dalam realiti kita, kita tak halau tapi kita tak nak pergi sebab tempat tu kecil Dan, ya. Allahu Akbar Susah juga seni dakwah ni. Nah. Kalau kita dakwah kan nak cari pudus, jadilah gitu. Kalau kita nak dakwah cari keridaan Allah, kita pergilah kepada apa orang, mungkin di surau kecil itu ada telinga yang mendengar, hati yang terbuka untuk menerima dakwah yang kita bawa. Dulu orang ni tak salat sunat. Dengan sebab kita pergi dia jaga salat sunat. Dia hidupkan surau dia dengan salat berjamaah. Mana tahu asbab tapi kalau di orang ramai oh ada setengah orang ni suka. Semalam full house. Dia tunjuklah dia duduk atas petah ni ambil gambar full house. Dia gini penuh orang. Kita kata tak apalah malam tu full house semoga projek majlis besar dianjur oleh pihak kerajaan ke oleh pihak mana dengan makan-makannya dengan eventnya dengan macam-macam dah -macam, dengan hadiahnya Full house tak full house pun kita tak tahu Berapa orang daripada ribu Dari awak dengan ceramah semalam Berubah esok <coughs> Daripada tak salat jemaah Kepada salat jemaah Daripada wanita tak untuk aurat Pada tutup aurat Kalau setakat full house ya Untuk nak update Facebook ya Kita kata itu bukan satu tanda kejayaan Itu hanya tanda kemeriahan majlis Yang dianjurkan oleh pihak penganjur Kenapa? Allahu Akbar Baiklah yang ketiga Kita pergi kepada yang ketiga Hmm wa ya qaumi baik yang ketiga innahum mulaqu rabbihim walakinni arakum qauman tajhalun nabi alaihi wasallatu wasalam dia kata apa dia kata aku ni takut pada Allah Subhanahu taala kalau aku buat nyanyi kepada orang miskin mereka akan dakwa di sisi Allah azza wajalla mereka akan dakwa di sisi Allah azza wajalla sebab itu kita jangan nak pandang mudah dengan orang kaya mungkin kita rasa bimbang bimbang apa apa yang kita bimbang dengan orang kaya silap-silap menangani masalah mereka akan saman kita dan ini ada satu mazhab baru dia panggil mazhab LOD mazhab LOD LOD ni mana kalau orang yang uh, tak kena dia saman tapi orang yang miskin LOD ke apa dia nak beli makan pun tak cukup jadi kita kadang-kadang lebih takut kepada LOD manusia saman manusia daripada LOD yang akan disaman oleh malaikat di akhirat esok Batu Nabi Nuh kata innahum mulaqu rabbihim ingat mula kita buat tak baik pada orang miskin kita buat nanya pada orang miskin mereka akan bertemu kita depan Allah azza wajalla sebab itulah ana bila apa-apa yang orang tunjuk dak ini tuduhan ni kata kata tak apalah samalah tak payah nak sama ya? payah main game PK kamu jadi kita cerahlah urusan saman itu LOD itu kita serah kepada malaikat Malaikat kena di mana rumah orang itu Berlindulah di sebalik nama samaran ke Dari sebalik fake ke kamu ke apa Semuanya akan dicari oleh malaikat Jadi kita juga boleh Innahum mula'qu rabbihim Mereka akan bertemu dengan Allah Azza wa Jalan. Jadi kalau kita letak ayat ini Barulah kita tahu Di mana kita nak pergi Di mana kita nak berjalan Baiklah. Wala yang keempat, yang keempat ada kita. Yang keempat, wala aqulu lakum indi khazainullah. Aku tak tak kata bahawa aku ni pemegang khazanah Tuhan. Aku tak kata aku ni pemegang khazanah Tuhan. Ha. Ha? Jadi kalau kita dakwa kita ni kaya dengan sebab bila jadi pendakwah Tuhan bagi pada kita rezeki yang banyak kita ni pemegang khazanah jangan wala aku wala a'lamul ghaib aku juga tidak mengaku aku tahu benda ghaib sekarang ni orang-orang yang ajaran sesat kadang-kadang mereka menggunakan perdukunan perbomohan guna sihir nak suruh rakyat ni percaya pada dia anda baca dalam buku tentang benda-benda yang pelik Orang ini nak pergi jumpa syekh Dia kata syekh, tak ada Dia kata tak ada Mu tengok atas pokok Tengok atas pokok kelapa, syekh di atas pokok Oh, bijak syekh Pokok kelapa ni Tak sempat kepala lagi hey, Eh, syekh ada depan dia Kalau tanya saya Ini semua dia panggil permainan-permainan sihir. -permainan dakwa tahu ibnu Ghaib, uh, benda gaib sebab nak suruh orang ke percaya kepada dia. Mana kalau nabi ada mukjizat dia ada juga mok berapa tahu Ha. Mok lain tu mok sihir dia panggil. Jadi dia ngamai. Maka nabi Allah Taala ajar kepada kita mu jangan kata mu tahu benda gaib. Mu tak kata aku ni malaikat. Aku bukan malaikat. Maka para jemaah sekalian <coughs> ada setengah ulama kata Olehkan nabi itu kata aku bukan malaikat menunjukkan bahawa malaikat lebih mulia daripada nabi. Ini perbahasan ni, perbahasan. Sebab mereka itu sentiasa beribadat kepada Allah Taala, sentiasa berhubung dengan Allah. Namun begitu, para ulama lain kata tak. Malaikat walaupun dia menjalankan tugas yang bersempurna yang baik, tapi dia tidak ada nafsu. Tak ada pertemuan dalam jiwa dia. Jadi kita kata manusia para ambiyah lebih lebih hebat daripada para malaikat. Wallahu alam. Yang terakhir eh uh, wala aqul ladzina tazdari masih lagi dalam ayat inilah dalam ayat ini kata di para ulama tulis al fadailu ha al fadailu al haqiqiyah hmm. Kelebihan Seorang manusia itu Kesempurnaan seorang manusia itu Kembali kepada tiga perkara Tiga perkara Yang pertama Al-ilmu al Al-ilmu Al-qudrah Ada kemampuan Wal-ghina Ada orang yang panggil ke Kekayaan Maknanya kekaya bukan mana, kayu kaya tu kaya koprak mana dia qina dia tak berajak pada orang. Nah, tiga ni kena ada sifatul kamal tarjum ila zalalah. Yang pertama dia ada ilmu. Kalau ada ilmu saja tapi lemah tak bermaya tak tak kaya juga. Ada ilmu, ada kudrat dan ada kena ada kekayaan jiwa. Ini okay, kekayaan harta tak banyak. Baik, Wahazi salasah Tiga perkara ini hanya yang sempurna ini hanya ada pada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Taala kaunuhu aliman. Kaunuhu qadiran, Maha berkuasa. Allah Taala ni ghaniyyun. Wallahu al wa antumul fuqara Tapi para nabi alaihi wassalatu wassalam juga mempunyai tunya apa ni? Uh, mempunyai kelebihan yang ada ini. ha. tapi taklah sempurna seperti itu yang sempurnanya yang kamanya pada Allah SWT saja ada pun Nabi Makat umir Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam an, -an beramin dakwah hadi Nabi telah diperintahkan supaya mujangan dakwah mu ada tiga benda. Tahu benda gaib. Pula aku lakukan di khazain wala a'lamul ghaib wala aqul inni malak jadi kata di itulah yang diajar oleh Allah azza wajalla kepada para nabi alaihi musallatu wasalam nabi kita sendiri tanda. nabi sendiri sallallahu telah diajar oleh Allah melalui surah al an'am ayat 50 Qul la aqulu lakum inni khaza'inullah Aku tak ada pemegang gedung. Dah wala a'lamul ghaib aku tak tahu benda ghaib wala aku lakum inni malak aku tak kata aku malaikat in attabi'u um illa ma yuha ilai aku ikut apa yang diwahyukan oleh Allah ha, itu untuk nabi kita untuk nabi nuh ayat ni ayat kita baca ni ha wala aku lakum indi khaza'irullah wala a'lamul ghaib wala aqulu inni malak fa hadza awwalul azmi Inilah ulul azmi yang pertama Rasul yang pertama yang diutuskan oleh Allah kepada kaum musyriki Iaitulah Nabi Nuh AS Dua-dua Rasul yang pertama Rasul yang terakhir dua duanya Ia tabarrak Berlepah diri daripada mengaku Pemegang apa ni Sumber khazanah Tuhan Mengaku sebagai orang tahu benda gaib mengaku malaikat dua-duanya sama tak mengaku belaka sebab tidak ada kemampuan mereka untuk mengaku mereka pula dia itu dua orang yang miskin macam mana kita nak jadi pemegang rahsia ha, tapi satu rumah makjizat memang ada dalam hadis ni dalam buku ni kelebihan Nabi SAW Allah Ta'ala beri pada Nabi dia kalau nak kaya boleh kaya tapi Nabi tak pilih jalan itu yang dia pilih jalan jalan apa? jalan menjadi hamba Allah menyampaikan risalah bak kaya atau bak miskin itu itu kuasa Allah SWT bukan kerja kita nak jadi orang kaya atau orang miskin Allah wa'alam kerana itulah kata di para ulama tidak menjadi syarat Rasul dia tahu semua apa yang akan berlaku tak? Tapi Nabi diberitahu oleh Allah, dia melalui maklizat, maka Nabi beritahu. Akan berlaku sekian, akan berlaku sekian, akan berlaku sekian. Contohnya, apa yang berlaku, akan berlaku pada di akhir zaman. Dia panggil asyaratis sa'ah. Apa yang akan berlaku bila berlaku masuk dalam kubur. Itu semua benda baik belakang. Nabi tak tahu. Tapi dia tahu apabila Allah beritahu. Nah, Nabi tahu apabila dia diberitahu oleh Allah melalui wahyu, maka Nabi kita dapat. Alhamdulillah.